So, kami bertiga dah sampai di uh, Sekolah Sukan Negeri Selangor Jadi, kita datang sini nak interview lah Nak temuduga seorang guru tentang proses belajar Sepanjang mereka duduk di uh, Sekolah uh, Sukan ni. Okay, bukan itu saja Yang kita nak pergi interview tu Dia ni sebenarnya seorang atlet, eh, atlet Malaysia So, sekarang ni dia dah jadi jurulatih dekat Sekolah Sukan Negeri Selangor So, jom kita tengok Eh dah pukul berapa ni? Kenapa tak tepati masa? Ha saya dah pesankan sebelum ni. turun awal. Astaga, lambat lagi. Eh, eh guru, kerajaan ni datang daripada Kolej Unikop. Okey. Untuk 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 interview raso eh dengan dengan Uni ni kena cari suara ni dulu dan macam kita telefon dari Malaysia ya. Sebab saya Uh, sebenarnya, uh, tak suka lagi sini. So, saya cakap macam uh, sebab saya dah tahu dah sejak cikgu beranak-beranak dengan anak. satu pun, mungkin dari sini, maybe dia orang boleh semua buat punya cikgu. Cikgu buatan sebab, -sebab ni. So, saya sebenarnya first sesi. Dengan saya, saya akan tanya-tanya pasal latar belakang cikgu macam mana proses. Dah berapa lama dalam bidang ini semua kan. Cuma saya nak tahu, uh, saya nak cerita, ceritakan sedikit tentang background saya dalam bidang ni. Selamat siang Cik Ria. Okey. terima kasihlah sebab sudi datang ke sini. So untuk uh, saya punya background, okey untuk maklumat, saya perkenalkan diri saya dulu. Saya Cik Nur Bahari, Pendidik Halim yang mengajar subjek sukan di sini dan merupakan pemain uh, pembantu untuk guru latih uh, bola jari di sekolah sekali di Okay, jadi apa pengalaman saya yang lepas, uh, saya juga merupakan seorang IT di mana saya bola jari uh, bagi nanti uh, yeah. So uh, sebelum ni saya uh, bersekolah di Sekolah Sukan Tunggu Maka Perismaya, Johor dan meneruskan pengajian saya di Universiti Teknologi Malaysia dalam bidang Sains serta Pendidikan Sains juga Okay, yang saya nampak dalam bidang uh, sukan ni sebenarnya bidang sukan ni meluas uh, dan bila kita ada background sebagai etik why not kita teruskan kita punya negasi dalam bidang sukan kita teruskan kita punya kepakaran dalam bidang sukan uh, sebab tu di sini saya bukan setakat uh, mengajar sains sukan semata-mata dan saya sebenarnya saya nak uh, generik, uh saya nak apa ni pelajar saya mereka mencuri bina sukan uh, walaupun mereka sambung pengajaran di universiti nanti. Okay. Seterusnya uh, untuk uh, untuk soalan seterusnya okay. saya nak tahu saya uh, tahu dari segi apa uh, cikgu boleh minat kita bola jaring tu. Okay. Bola jaring ni sebenarnya saya jadikan passion saya. Uh, saya mula bermain pada darjah empat. Ha, buat kemari tu sebenarnya saya suka-suka saja. Ha, dan saya terpilih tu disebabkan oleh ketinggian saya lah. Ha, semasa tu dan saya ikut ha, kakak saya untuk ber ha, bermain bola dari. Ha, dia ada pemilihan MSSD dan bila saya start saja ha, untuk MSSD pada sekolah rendah, saya terpilih untuk memasuki sekolah sekolah negeri kedah untuk menjadi atlet bola dari lah di sana. Dan apa yang saya nampak sebenarnya sukan ni, sukan bola dari telah memberi kesan yang sangat besar dalam hidup saya. Okay, antaranya, apa yang saya dapat adalah bila saya masuk saja sambung belajar di sekolah sukan negeri, saya diberi beasiswa sukan. Ha, beasiswa sukan kepada SA daripada bermula saya tingkatan 2 sehingga saya habis SPM. Ha, seterusnya, bila saya masuk ke universiti, saya juga dapat ditawarkan untuk mendapat beasiswa sukan ha, di mana kita tahu bila student ni bila dapat beasiswa mereka akan bebas daripada hutang itu hmm. ha, dia yang... lepas tu macam soalan yang tiga pula saya nak tanya hmm. apa cabaran sebagai atlet bila cikgu face kan okay, so, sebab sebelum ni jadi uh, atlet dulu kan baru jadi coach so masa atlet apa cabaran yang dihadapi di oleh cik? Okey. semasa menjadi atlet cabaran yang pertama sekali saya rasa adalah uh, dari segi saya punya body lah dari segi saya punya semangat saya punya uh, apa ni uh, kekuatan dalaman Okay. Kalau nak jadi atlet ni sebenarnya kita bukan setakat kita nampak atlet tu dia contohnya dia ada sizing yang bagus. Tapi sebenarnya atlet ni, atlet ni dia kuat dari dalaman ni. Dari segi mental, dari segi emosi. Barulah dia akan seiring dengan pencapaian dia dalam bidang ha, sukan. So cabaran saya semasa di sekolah sekolah negeri uh, kedah dulu. Saya rasa bila saya tak diberi peluang untuk bermain Super 7 Saya mudah menentik, saya mudah rasa down Ha, tapi bila kita dah masuk ke ah, ha, tingkatan dua, kita dah ada banyak game-game yang kita pergi. Dari situ sebenarnya akan membina keyakinan dan semangat kita. menumpang ke gelanggang uh, gelanggang lain dan kita menggunakan gelanggang yang tiada umur dan kekangannya bila tiada umur ni apabila usian <Sess> yes, penjaran ya yeah. okey assalamualaikum saya Wan Syaira binti Wan Mazlan uh, hari ini saya akan menemubual uh, puan Farahi uh, dalam sesi okay. soalan pertama adalah apakah yang memberi anda motivasi untuk terus menjadi Okey, apa yang memberi saya motivasi adalah yang pertama saya tengok semangat kepada pasukan saya. Bila mereka bersemangat, mereka menunjukkan prestasi yang cemerlang, mereka memberi dan saya dapat apa KPI yang saya nak. So, benda tu sebenarnya memberi kepuasan kepada saya dan seterusnya meningkatkan motivasi saya sebagai seorang pelatih. Okey, soalan seterusnya adalah Uh, bagaimana anda menangani tekanan dan, dan tanggungjawab sebagai seorang pelatih? Okey, bagaimana saya nak menangani tekanan? Yang pertamanya adalah apabila kita melaksanakan sesuatu tu, biarlah kita buat bersungguh-sungguh. Bila kita buat bersungguh-sungguh, tekanan yang daripada luar tu kita akan dapat hadapi. Ha, sebagai contoh, kalau kita stres dekat mana-mana bahagian, contohnya kita tekanan dari segi kewangan. So benda tu semua kita perlu Ingat, setiap yang ada masalah mesti ada dalam penyelesaian. Itu pegangan saya. So setiap uh, penyelesaian masalah tu, eh setiap masalah tu perlu uh, adalah jalan ataupun cara uh, bagaimana kita nak bertindak menyelesaikannya. Okey, terima kasih lagi. Soalan yang seterusnya adalah apa yang paling memuaskan bagi Chenghu dalam melatih pasukan. Apa yang paling memuaskan saya adalah apabila uh, kita membawa pasukan okay, for example kita masuk ke satu-satu uh, kita nak build up pasukan tu itu pasukan yang zero yang tak ada apa-apa tak ada hasil tak ada lagi kemenangan tapi bila di tangan kita berada di tangan kita uh, prestasi dia semakin meningkat uh, dan dia dapat mengalahkan dan menjadi johan dalam apa tournament yang mereka nilah mereka wakili contohnya, di Sekolah Sukan Negeri Selangor hmm. pasukan bola jaring telah menjadi johan untuk Liga KPM dan mengalahkan Sekolah Sukan Bukit Jalil sepanjang 2 tahun dan tahun lepas 2 tahun lepas dan tahun lepas so, Alhamdulillah <tuh. tuh> Okay, soalan yang keempat adalah anda sering bekerjasama dengan Atlet memuja intan yang mempunyai mentality, bakat dan uh, tahap motivasi berbeza. Jadi bagaimanakah anda menangani atlet yang mempunyai sikap keras kepala atau dengan uh, mengikut arahan Okay. So untuk atlet yang mempunyai uh, sikap keras kepala, keras kepala itu kita anggap dia tidak mempunyai disiplin yang bagus. So macam mana kita nak nak hadap atlet yang macam tu? Okay, orang yang ada panas baran, orang yang ada emosi tak bagus ni, satu je kita tak boleh terlalu keras dengan dia. So kita kena guna cara, okay? kita kena guna cara yang lebih kita lebih dekat dengan dia. Pendekatannya adalah kita kena kenal dia dan kita kena sentiasa mendekati diri kita dengan dia. So bila dia rasa dekat dengan kita, secara tak langsung dia takkan melakukan sebarangan masalah disiplin. Kalau contohlah sebagai contoh Cikgu lain tu nak lah, uh, Cikgu lain lah Kalau cikgu Farahin kan? ya. Kalau dia still uh, Masih menggunakan kekerasan Terhadap student tu Apa tu oh. Okay kalau punya attitude yang tak bagus Saya cakap terus terang Untuk di peringkat sekolah sukan negeri Okay Atlet di sekolah sukan negeri ni Dah dianggap sebagai Atlet berprestasi tinggi hmm. Jadi kita memang utamakan Dia punya disiplin Jadi atlet-atlet yang ada masalah disiplin hmm. yang ada masalah dengan hmm. uh, kaunseling, hmm. sorry, yang ada masalah dengan, apa ni, guru disiplin, yang selalu kena panggil apa semua tu, kita ada hak untuk, uh, apa ni, untuk bukorkan dia daripada program. Ya, kita boleh beri peluang, tapi kalau masih berterusan dan dia tak guna pakai peluang yang ada tu, kita memang tidak akan kompromilah sebab kita nak hasilkan atlet yang, yang berjaya. Kita tak nak ada attitude yang negatif dalam diri atlet. Okay, soalan terakhir saya rasa ramai orang tanya soalan ni sebab kebanyakan coach uh, dia lebih mementingkan seorang uh, pelajar atau, atau, ataupun seorang student untuk memastikan uh, apa tu latihan uh, mencukupi sekiranya so, memang dah berlatih untuk juara lah jadi dalam pengalaman cikgu sendiri uh, anda melatih atlet dan bermain bola jari negeri apakah ciri-ciri utama -ciri yang membezakan seorang atlet biasa dan seorang atlet yang boleh yang ada dia dah sunit Dia akan jadi juara oh, okay. So first thing is Atlet tu sendiri Dia kena ada mindset Yang bagus okay, Bila atlet ada mindset Yang bagus Dia turun ke training Dia tahu Dia tahu Bagaimana dia nak uh, Melaksanakan aktiviti Yang dirancang tu Adakah dia Dengan penuh keyakinan Adakah dia datang tu Sekadar untuk Memenuhi uh, Masa dia Ataupun Adakah dia turun tu Sebagai paksaan So bila saya tengok Atlet yang memang Nampak future dia untuk menjadi atlet yang bagus hmm. dia ada satu sifat yang dimana kita boleh kata dia rajin berusaha hmm. bila hmm. rajin berusaha, bila dia turun awal okay, turun awal menepati masa hmm. kita boleh nampak dia turun awal tu dia tidak duduk sahaja hmm. uh, for example kalau kita nak uh, tengok dari segi uh, penjaring dia okay, shooter okay. so shooter ni bila dia main position shooter dia kena ada rasa tanggungjawab yang besar latihan yang lebih. Sebab apa? Sebab dia menggalas tanggungjawab sebagai penjaring dalam uh, sesuatu sebuah uh, perlawanan. So bila ada rasa tanggungjawab, dia akan rasa nak turun awal untuk uh, shooting menjaring. Hmm. Uh, itu daripada pengalaman yang saya nampak. Hmm. Tapi bila atlet yang biasa-biasa saja ni, kita nampak bila kita turun baru dia rasa macam nak pergi ambil bola, dia nak pergi jaringkan bola. So dari situ mindset kita dah boleh nampak Menunggu arahan dia Menunggu arahan, menunggu dia. arahan. Yes. Ha. Ha. dia tidak bertindak uh, sendiri uh, Terima kasih. Terima kasih Cikgu Tumaliti. Okey. Saya akan sambungkan sesi ketiga. Untuk okay, uh, soalan adalah Okey, soalan pertama. Ya. Apakah keputusan paling suka yang cikgu buat sebagai jurulatih? Okey, saya suka soalan tu. Okey, antara keputusan yang saya rasa agak mencabar di sini adalah Apabila kita dapat peruntukan contohnya untuk game tu kita dapat 12 orang je kita boleh hantar. Uh, tetapi untuk badminton awak di sini kita ada lebih 50 orang atlet. Apabila kita ada bajet takat tu saja. Jadi bagaimana atlet-atlet yang lain? Masuk uh, so kadang-kadang tu saya terpaksa uh, terpaksa untuk itulah untuk memilih yang the best saya tak ada peruntukan untuk membawa lebih ramai atlet ke kejohanan tersebut sebab disebabkan oleh peruntukannya tidak mencukupi cikgu, ya. kedua. bagaimana cikgu mengatasi kegagalan atau kekalahan dalam perlawanan penting dalam badminton kegagalan ataupun kemenangan itu antara hmm. orang cakap kalau menang tu bonus Tapi kalau kalah tu Kita sendiri kena motivasi diri kita sendiri dulu okay? Bila kita ada motivasi yang tinggi Kita akan lebih bersemangat Nak melatih atlet kita Untuk mencapai kemenangan pada masa depan So dari segi atlet Untuk kita uh, tengok dari segi pasukan Nak membentuk pasukan tu Sebab tu saya cakap tadi Penting untuk awak uh, Ubah mindset Awak dengan cakap kalah itu adalah Uh, apa ni kalau tu macam sentiasa akan kalah tak tak boleh bila kalah kita akan minta adik kita untuk belajar daripada kesilapan so bila balik ke sekolah saya akan buat postmortem saya akan brainwash dia orang sebab kadang-kadang yang kalah tu sebenarnya kesalahan yang mereka sendiri buat So daripada kekalahan tu apa yang saya nampak Atlet yang bermotivasi tinggi ni Mereka akan lebih bersemangat Sebab dia nak tunjukkan kepada coach dia lah untuk yang lebih uh, terbaik lagi. Okay. Apakah pencapaian cikgu yang paling membanggakan uh, cikgu sepanjang kerja cikgu ni? Okey, sepanjang kerja saya dalam bidang sukan, apa yang paling membanggakan saya adalah apabila kita hantar mana-mana tournament mesti balik tu akan ada uh, pingat ataupun ada tempat uh, kita menang lah uh, contohnya walaupun kita hantar open yang ada di sekitar negeri Selangor Mesti ada something yang pelajar saya akan membalik uh, Dan uh, kalau contoh Tim junior kita hantar ke game Game-game uh, uh, di luar daripada Zahor Mereka pun saya nampak kesungguhan Dan mereka bersungguh-sungguh nak memenangi pertandingan tersebut uh, Dan bila nak cerita suka-duka tu memang banyaklah lah uh, Dan saya rasa satu lagi Poin yang paling saya rasa sangat-sangat uh, saya suka adalah bila saya bangga lah dengan atlet saya adalah bila kita dapat mengalahkan sekolah sukan Malaysia. Ya, itu yang paling pentinglah. Dan jarak jaringan tu memang jauh. Ha, bukan sikit-sikit. Jadi, -sikit. betul. Okay, um, okay. soalan terakhir untuk saya. Bagaimana cikgu melihat kanan jurati bukan sahaja sebagai pemimpin teknikal tetapi juga sebagai pemimpin yang membentuk masa depan sukan negara. Yes. Uh, untuk atlet ni sebenarnya kita kena train dia punya leadership uh, Leadership tu mereka akan bawa seumur hidup mereka Sepanjang hayat dia akan gunakan For example dalam setiap pasukan Mungkin okay, tak kira senior atau junior Mereka akan ada seorang leader Mereka akan ada captain So daripada captain tu kita akan bagi arahan Sebab kita nak mendidik mereka untuk berinteraksi dengan bagus untuk mempunyai komunikasi yang berkesan Untuk menyampaikan apa-apa maklumat kepada junior-junior tersebut Ataupun uh, teammates dia Okay, so yang saya nampak Setakat sekarang ni uh, Yang mana yang dilantik Mereka telah memainkan peranan uh, yang baiklah. lah uh, For example, saya tak perlu nak remind Okay, hari ni kalau turun training Patutnya pukul 3.30 Awak kena ada pukul berapa Saya tak perlu nak Uh, Captain tu yang akan main peranan uh, So, di sini Saya uh, memang sejujurnya Atlet-atlet yang terpilih masuk ke sini Kita juga mementingkan Akademiknya uh, Dia bukan sebarangan atlet yang boleh masuk okay? uh, Bila kita dah uh, Tukar sedikit pengurusan Pentadbiran di atas Jadi, setiap kali mereka nak masuk ke sekolah sukan Mereka ada ujian bertulis uh, Yang perlu mereka jawab uh, Contohnya, bila time TID Okey uh, mereka perlu menjawab soalan matematik, soalan bahasa Melayu kerana kita nak mengekalkan prestasi akademik juga di sekolah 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 So saya bekas murid sini. So masa saya belajar kat sini, ah uh, kita orang ada training pagi. So kita orang ni biasa kan, so, sekolah sukan ni tak sama dengan sekolah biasa. So, masa saya dulu memang ada fitness apa semua Okey, okay. sekarang ni saya nak tanya apa uh, benda tu masih ada lagi ke? Eh, kalau ada tu still time dia sama ke cuma saya nak tahu yang comparison sekolah biasa dengan sekolah sukan. Okey, uh, specialnya bila atlet terpilih masuk ke sekolah sukan negeri, mereka akan ada latihan yang lebih lah daripada atlet sekolah harian. Okey, for example, pagi mereka akan jalani uh, sesi latihan seawal jam 6 pagi. Uh, so, kita akan fokuskan kepada fitness lah pada awal pagi tu Mereka akan masuk kelas pada pukul 9 pagi And then mereka akan teruskan belajar dan sambung semula latihan pada pukul 3.30 petang uh, Sehingga sekarang ni lah, depends on tim tersebut. sebut Untuk sekarang ni kan, bulan puasa kan? So, uh, yang pasal training tu, timing dia sama ke ataupun ada berbeza? Okay. Untuk sukan bola jaring, uh, saya adjust eh, lah sedikit lagi masa iaitu kami akan melaksanakan latihan jika saya buat pada siang okay, saya akan bermula 3.30 hingga 5.30 okay. so kalau saya buat uh, sesi malam, saya akan bermula pada seawal uh, 8.30 malam hingga dalam pukul 10 malam okay. uh, so kalau di sekolah sukan ni kita tak ada kekangan dari segi ketidakhadiran gajah disebabkan mereka semua berada di asrama Okay. And also saya nak tekankan dekat sini pasal macam mana kita pentingkan sport tu macam tu lah kita kena tinggi kita kat akademik yes. Yang setakat saya tahu masih belajar masih ada waktu prep yes. semua ada so masih, sekarang masih ada lagi tu Okay uh, untuk sekolah sukan negeri Selangor bermula dengan pentadbiran baru pelajar memang ada prep berwawasan Pelajar uh, lower form sampai upper form mereka akan ada prep wawasan iaitu uh, di mana pelajar yang menengah rendah mereka akan bermula pada bulan uh, dalam bulan Julai okay? uh, Julai hingga hujung tahun tetapi untuk pelajar yang akua form especially pelajar-pelajar SPM mereka ada kelas tambahan malam uh, bermula jam 8:30 hingga 10:30 malam dan ada kelas yang telah laksanakanlah uh, bermula bulan Mac uh, kerana apa sebab this year takwim kita agak awal uh, sebab kita nak habiskan SPM selewat-lewatnya sebelum 25 Disember uh, sebab masuk sahaja penggal baru kita akan bermula dengan bulan Januari tapi yang ni semua free je kan sebab kita punya ah, sukan yes. right? free, cikgu-cikgu di sini dia sangat-sangat rajin uh, bila cikgu rajin pelajar dia akan lebih bersemangat uh, tidak kira coach pun rajin cikgu akademik pun rajin dan cikgu akademik awak bayangkan mereka habis mengajar malam penuh hadir semula ke sekolah dan ada juga cikgu akademik yang tinggal jauh ha, contohnya di tepung lima garang di jalan kebun Ta tetapi mereka bersemangat nak datang untuk sesi malam okey untuk soalan lain ya. dari segi akademik okay. macam contoh kan mesti dekat sekolah ni ada satu guru yang fokus tu murid ha ya okay. so murid itu Uh, dia hanya untuk sport je ke Ataupun untuk akademik pun ada Sebab masa saya belajar Tokoh murid itulah jadi tokoh sukan oh, okay. uh, kira lah, like Akademik pun dia orang first Sukan pun dia orang first So masa SPM pun dia dapat Sport yang cantik lah Okay Normally kita tahu entry yang dapat achieve Di higher level Adalah pelajar yang cantik Adalah pelajar yang cemerlang akademik ni Okay Because of awak kena tahu yang sukan ni Kita memerlukan kemahiran kita memerlukan dia punya kognitif yang bagus nak berfikir dalam sukan tersebut jadi tidak dinafikan pelajar-pelajar cemerlang di sekolah sukan negeri Selangor ni merupakan atlet yang mewakili di tingkat tinggi dan juga atlet yang aa, berjaya dalam akademinya ha, contohnya saya ambil dalam sukan bola jaring pada tahun lepas SPM 2024. Okey. Pelajar kita, atlet kita bola jaring dapat straight A. Uh, iaitu saya mention sikit Aisyah Izzati uh, Aisyah Izzati ni dia adalah atlet yang bermain di peringkat MSSN bermain di peringkat MSSS uh, dan juga pernah ditawarkan untuk uh, perlawanan di peringkat lembaga kebangsaan okay? Uh, dan dia juga cemerlang dalam akademik uh, dan apa yang saya nampak bila atlet yang balance sebenarnya atlet tu dia rajin berusaha. Uh, bila saya mengajar dia kita boleh dia punya fokus yang tinggi dalam kelas. Dan bila saya mengajar dia di padang, saya boleh nampak dia buat bersungguh-sungguh apabila kita memberi training program di uh, Kelantan. Terima, Terima kasih, Terima kasih, Terima ya. kasih.